Bukan sekadar anda menikmati lebih banyak barangan dan perkhidmatan, anda juga menikmati okey barangan yang lebih berkualiti. Okey, uh, penawar penyakit ekonomi, when we talk about recession, when we talk about food safety. Okey, penjajaran sangat penting uh, dan akhir sekali walaupun kita membincangkan perindustrian, pertanian masih lagi diperlukan. Okey, remember when we talk about penjajaran we need inputs Okay some of the input come from the agricultural sector. Okay so industrial means uh, kita masih lagi perlukan pertanian. Okay it's not an option for you to choose uh, untuk uh, sebuah negara itu uh, mengembangkan sektor perindustrian dan meninggalkan sektor pertanian. No. Okay we have to cover both agriculture as well as industrial sector. Okay so if you are wondering okay uh, the answer to the question Okay, should we concentrate upon pertanian or should we concentrate upon perindustrian? Okay, kalau kita lihat dari segi kelemahan pertanian, okay, di situ terdapatnya ketidakpastian output. Okay, uh, bertanam padi, okay, output tanaman padi ni uh, pada zaman dahulu terutamanya, okay, even uh, sekarang, okay, tak sama seperti output kilang. Okay, output kilang ada pekerja, ada bahan mentah, you you, you get to produce goods. Okey, buat petani okey walaupun dah tanam benih padi, okey berlaku bencana, okey alam dari segi Nauzubillah minzalik, uh, tsunami ataupun uh, cuaca kemarau ataupun cuaca uh, tengkujuh okey ataupun gempa, okey itu akan mempengaruhi uh, pengeluaran padi. Okey itu satu contoh. Ah uh, begitu juga reaksi lewat petani. Maksudnya ah uh, Katakan uh, padi ditanam dua musim setahun. Okay, so berlaku peningkatan permintaan ataupun berlaku penurunan permintaan terhadap beras. Maka itu akan mempengaruhi uh, okay, uh, uh, keputusan petani sama ada untuk meningkatkan pengeluaran okay, pada musim yang akan datang. Sedangkan di kilang, okay we have for example the Japanese they are practicing the just in time inventory methods. Okey, mereka boleh keluarkan output seperti yang dikehendaki. Okey, uh, kita ada juga faktor kelemahan dari segi sikap konservatif para petani dan juga permintaan keluar petani yang tidak anjal. Dan dibandingkan dengan uh, kelebihan perindustrian, industri adalah lebih fleksibel dan kelebihan kos dalam industri. Okey, apabila pengeluaran dilakukan secara uh, dalam skala yang besar, maka economies of scale di situ Unit cost adalah berkurangan. Okay. So, back to the questions. Uh, sama ada kita perlu memilih pertanian atau perindustrian. Jawapannya adalah, okay, you do not have to choose. Okay, sebaliknya apa yang perlu, apa yang kita perlukan adalah pembangunan yang seimbang untuk kedua-dua sektor pertanian atau perindustrian, uh, per, kedua-dua sektor pertanian dan juga perindustrian tersebut. Disebabkan kedua-duanya adalah saling bergantung, saling menyokong dan mereka perlulah beriringan okay, untuk mencapai kemajuan ekonomi negara. Okay, we move on to part 4.2 iaitu melihat masalah pembangunan perindustrian. Okay. Uh, masalah pembangunan perindustrian Uh, di sini kita boleh lihat ada tiga kategori masalah pembangunan perindustrian. Pertama kita lihat dari segi faktor uh, ekonomi. Okey, dari segi yang pertamanya kekurangan modal. Okey, Malaysia juga mengalami masalah kekurangan modal di peringkat awal pembangunan perindustrian. Okey, you have to remember. Uh, mungkin anda tak boleh ingat sebab anda masih belum lahir. We are talking about the period of uh, post-independence 1960s, 1970s. Okey, apa yang berlaku di Malaysia pada waktu tersebut? Okey, kita masih lagi uh, belum menerima uh, masuk FDI. Okey, jadi situ uh, FDI itu merupakan satu langkah untuk mengatasi kekurangan modal. Okey, putaran ganas kemiskinan. Okey, basically the idea is anda miskin, anda tidak boleh membuka perniagaan. Anda tak boleh muka perniagaan, anda tak boleh dapat uh, keuntungan, maka anda miskin. Jadi, uh, it's a vicious cycle. Ia berulang. Anda miskin, anak tak ke sekolah. Anak tak ke sekolah, tak dapat pekerjaan, maka terus miskin. Anak miskin. Okay? And it's berulang. Begitu juga dari segi kekurangan prasarana. Okay, that's why if you look at our governments, okay, they need to spend a lot on this Memastikan bekalan kuasa dari segi uh, elektrik dan juga air yang mencukupi okey untuk kemudahan perindustrian. Okey, and faktor sosial, okey kurang daya keusahawanan. Okey, if you look at your own degree course, kenapa di situ perlu ada uh, satu subjek tentang keusahawanan? Okey, why? Because we want to encourage Okay, uh, graduates, okay, not just to uh, work for other people and earn salary, but you must be able to uh, be an entrepreneur. Okay, so sikap nerangan buruh yang lemah, okay, penggunaan lagak, we're talking about, this is the problem with SMEs, they get loans and they buy Okay, instead of buying uh, factory uh, items, okay, they buy unnecessary items. Faktor lain, pertumbuhan penduduk yang meningkat, perkhidmatan awam tidak cekap, okay, pengaruh suasana antarabangsa. So, all of these adalah faktor-faktor yang menyumbang ke arah uh, masalah dalam pembangunan perindustrian. Maka, langkah-langkah untuk menggalakkan pembangunan perindustrian, okay, perlulah banyakkan faktor pengeluaran. Okay, so remember in economics faktor pengeluaran to produce goods, you must be able to, uh, you must have inputs in term of capital, in term of labor. Okay, so capital kerajaan perlu menggalakkan sektor swasta untuk menanam modal. Okay, begitu juga uh, kerajaan boleh uh, menggalakkan uh, kemasukan pelaburan asing itu akan membawa masuk modal. Okey kerajaan perlu uh, meningkatkan penganjaran terhadap uh, pendidikan untuk menghasilkan buruh yang berkualiti buruh yang uh, buruh yang uh, berkualiti uh, ya yeah, skill labor okey berkemahiran not berkualiti okey kerajaan perlu menyediakan prasarana okey electricity water okey suasana perniagaan yang uh, mem, uh, mem, uh, yang okey Okey, dan juga kerajaan untuk a certain extent perlu membekalkan modal. That's why we have a government-linked companies tu. Okey, uh, langkah-langkah dasar kerajaan untuk menggalakkan pembangunan perindustrian. Okey, kita ada dasar fiskal di situ. Iaitu dasar yang berkaitan dengan uh, government spending, G, as well as taxation, T. Okey, bukannya kerajaan kenakan cukai, sebaliknya kerajaan perlu beri pengecualian Uh, ataupun uh, bebas daripada cukai Kerajaan boleh memberi uh, rebate pembangunan Ataupun kadar cukai yang lebih rendah terhadap pengusaha-pengusaha Manakala dasar kewangan iaitu monetary policy Okay ini untuk mereka uh, anda yang telah mengikuti JKE 213 Wang dan perbankan you have to remember this Okay later when you discuss public sector economics You also come across this dasar kewangan mengembang okey untuk menggalakkan firma-firma uh, me, uh, meminjam okey dengan mengurangkan kadar faedah okey Uh, dasar pelindungan tarif, okay, dasar penggantian import dan juga perancangan perindustrian untuk jangka masa panjang iaitu Industrial Master Plan, okay, IMP. Okay. So, this is for Malaysia, specific for Malaysia. So, we are done with 4.2 Peranan Perindustrian dalam Pembangunan Ekonomi. Okey, sekarang kita akan pergi kepada bahagian 4.3 iaitu kita akan melihat tajuk Pembiayaan Perindustrian. Okey, uh, di bawah tajuk Pembiayaan Perindustrian, anda akan lihat jenis-jenis pembiayaan yang diperlukan. Okey, apakah konsep-konsep yang berkaitan dengan pembiayaan firma? Sikit sebanyak ini merupakan ulang kaji daripada JKE 213. Kita akan bincangkan secara spesifik apakah kelebihan dan kelemahan nisbah hutang ekutif. Okey. Uh, kelemahan dan kebaikan menggunakan jenis-jenis pembiaya, uh, pembiayaan. Dan apakah sumber-sumber kewangan jangka pendek dan peranan pasaran wang dan modal. If you look at this. Okey, sikit semuanya ini merupakan ulang kaji daripada JKI 213. Okey, jenis-jenis pembiayaan perindustrian, okay, boleh terbahagi kepada jangka panjang, jangka pendek dan juga modal penghubung. Okey, jangka panjang adalah untuk tujuan pembiayaan pembelian tanah, bangunan dan aset tetap lain. Ini juga dikenali sebagai modal beku, Ataupun modal tetap ataupun modal hangus. Okay. So, this is the fixed cost in economics. Uh, untuk pembiayaan jangka pendek, ini digunakan untuk pembelian bahan mentah, perkhidmatan buruh dan lain-lain. In economics, we call this variable cost. Ini atau uh, juga dikenali sebagai modal kerja, modal berubah ataupun modal pusingan. Okay. Uh, apabila kita bincangkan tentang pembiayaan jangka panjang Ataupun modal jangka panjang Ada dua bentuk utama Iaitu Pertamanya Apa yang kita kenali sebagai EQT Dan uh, lagi satu Apa yang dikenali sebagai bentuk hutang Modal jangka panjang bentuk hutang EQT adalah bentuk saham syarikat bersama Okey uh, Ini adalah merujuk kepada shares Okey Ataupun stocks Okey So it can be ordinary shares ataupun uh, preferential shares ataupun uh, saham tertangguh. Okey ada tiga jenis saham, saham biasa, saham keutamaan, saham tertangguh. You need to know the difference. Okey to a certain extent. Okey. Manakala hutang adalah dalam bentuk bond, debenture ataupun nota janji. Okay, uh, so kita ada dua jenis bentuk uh, modal jangka panjang tadi, sama ada bentuk hutang ataupun bentuk equity. Maka di situ anda perlu ukur, okay, pembiayaan sesebuah firma ataupun syarikat dari segi nisbah hutang equity. Okay, so nisbah hutang equity mewakili kedudukan relatif modal yang dipinjam iaitu hutang jangka panjang kepada modal equity oleh pemilik. So, nisbah hutang equity adalah nisbah hutang kepada equity. As simple as that. Okay. Uh, anda perlu bincangkan di sini kebaikan dan keburukan nisbah hutang yang tinggi. Maksudnya, sekiranya hutang lebih besar daripada equity, pengatas tu lebih besar, maka anda akan dapati nisbah hutang ting equity adalah tinggi. Sebaliknya, jika pengatas tu adalah kurang daripada yang bawah equity, maka nisbah hutang equity adalah rendah. Okay, So merujuk kepada keadaan nisbah hutang equity yang tinggi, keburukannya adalah beban pembayaran berkontrak. So remember when you issue bonds or debentures, you have to pay the interest every year. Okay, And then okay, the keyword, okay, bond debentures nota janji ia adalah hutang. Maksudnya syarikat berhutang. Maka itu akan memburukkan kedudukan kewangan firma dan juga menjejaskan kepercayaan kredit firma dan di situ akan meningkatkan risiko pemiutang. Walau bagaimanapun apabila uh, syarikat adalah mempunyai nisbah hutang yang tinggi kebaikannya di situ keuntungan diagih kepada asas ekuiti yang kecil maksudnya bilangan ataupun uh, uh, pemegang saham tu adalah kecil maka uh, pemegang saham yang kecil bilangannya mereka akan mendapat dividen yang lebih besar disebabkan pembahagian yang uh, kecil ini akan menjimatkan cukai uh, menjimatkan cukai syarikat so remember Okay, uh, untuk tujuan pengiraan cukai uh, pembayaran tah, uh, faedah kepada uh, pemegang bond atau pemegang divencher perlu dilakukan terlebih dahulu dan kemudian barulah ditolak cukai. Selepas ditolak cukai, barulah keuntungan dibahagikan kepada pemegang saham. Okey, jadi di situ sekiranya uh, nisbah hutang yang lebih tinggi, masuk firma akan jimat di segi cukai di situ. Okey, uh, bekal pengiraan cukai adalah selepas pembayaran uh, uh, faedah untuk pemegang hutang. Dan juga uh, uh, kebaikan nisbah hutang yang tinggi adalah menjamin keselamatan pengurusan dan menjimatkan masa dan belanja komisen. Okay, this is some of the information. Okay, just now what we discuss, perbandingan di antara debt okay, versus equity dua jenis bentuk pembiayaan di sebelah kiri adalah pembiayaan secara equity di sebelah kanan ada pembiayaan secara hutang okey uh, pembiayaan equity bermakna pemilikan okey uh, uh, share of ownership in the business uh, uh, maksud setiap pemegang equity itu adalah pemilik dalam bisnes sedangkan uh, pemegang hutang okey Uh, kita perlu bayar okay, untuk tempoh-tempoh tertentu dengan faedah tertentu. Itu adalah cost of borrowing. Dari segi faedah kepada syarikat, okay, debt financing maksudnya anda tidak tidak perlu lepaskan pemilikan atau kawalan syarikat. Because orang tu adalah pemiutang sahaja, bukannya pemilik. Okay? Itu faedah dari segi debt financing. Dari segi equity financing, faedah dia tidak perlu bayar semula. Orang tu uh, beli share, okay, maksudnya dia melaburkan duit dalam company, okay, tak perlu dibayar semula unless they sell it to other third party ataupun when it comes to uh, dissolve, dissolution of uh, firms. Okay. Uh, risk to the company in term of uh, conflict new stakeholders, okay. Primary sources, bank, large and small, okay, untuk debt financing. ...okay, venture capitalists... ...okay, ataupun investors... ...untuk equity financing. Okay. So... Uh, ...di sini, ayat terakhir di sini... ...pembiayaan sama ada... ...pembiayaan hutang ataupun pembiayaan equity... ...okay, selalunya... Okay, ...bergantung pada uh, pemilihan... ...di antara... Uh, ...kawalan dan juga... Uh, ...pergantungan terhadap... ...hutang. Kalau tak mahu hutang... ...anda perlu pilih pembiayaan... ...equity. Tapi equity... Anda issue shares, that mean hilang kawalan syarikat. Okay, you must be able to imagine that scenario. Katakanlah anda adalah family business. Okay, you are the the you are the owner of the business. You need funds. Okay, so if you issue shares, that mean now your company is owned not just by you but the other shareholders. Okay, so you lose some sort of control. Okay, but on the other hand, if you borrow, okay, uh, okay, in terms of debts, Okay, that means you increase your debts, indebtedness. Okay, anda adalah berhutang. So when you are in debt, so you are at risk compared to when you share your uh, control between the shareholders just now. Okay, so another fact, uh, another sumber, uh, salah satu sumber pembiayaan untuk firma adalah retained earnings ataupun keuntungan tertahan. Apabila firma mendapat keuntungan, okay, selain daripada uh, membahagikan keuntungan tersebut dalam bentuk dividen kepada pemegang-pemegang saham, apa yang perlu, boleh dilakukan adalah untuk melaburkan semula keuntungan tersebut ke, uh, ter, uh, untuk tujuan uh, perniagaan. Ini akan membebaskan pengurusan daripada pasaran saham, tak perlu isu niches, okay, dan juga membebaskan pengurusan daripada pemegang saham. Okey, menjimatkan kos untuk menerbitkan bond, okey tak perlu meminjam hutang, okey. Dan juga mengukuhkan kestabilan dan keberuntungan firma dan menguntungkan pemegang saham. Okey, just imagine uh, for example you have a uh, ASB. Okey, ASB atau ASN atau apa benda lagi amanah saham. Okey, setiap tahun anda dapat keuntungan kan? Okey, instead of taking out the keuntungan, anda labuhkan semula. Okay, so that mean year after year, your uh, profits or your earnings increase. Itu adalah satu faedah. Walau bagaimanapun, keuntungan tertahan yang tinggi ni ada juga keburukan dia. Okay, dari segi menjejaskan nilaian pasaran saham firma, saham baru jadi mangsa, hak membuat keputusan pemegang saham terakhir, okay, dan sebagainya. Okay, so uh, at the end of the day, you have to balance. Okay, just now between equity and debts, okay, uh, um there's one article, okay, before I forgot, okay, ah uh, there's one article. Uh, it mentioned that uh, ah this one, rule of thumb, okay, I'm not sure whether this one is applicable to businesses in Malaysia, Uh, untuk debt to equity uh, ratio the rule of thumb should be that the ratio should fall between 1.1 and 1.2. Nisbah uh, hutang tak ada ikuti adalah yang yang seelok-eloknya sama ada 1 kepada 1, maksudnya 50% pinjam, 50% lagi saham ataupun uh, 33% pinjam, 67% tu adalah dalam bentuk pegangan saham. Okay, so you can refer to this web uh, website as well to read about debt versus equity. So, uh, bentuk kedua selain pada debt equity adalah retain earnings ataupun keuntungan tertahan tadi. Dan uh, itu adalah untuk jangka panjang. Kita ada juga sumber pembiayaan jangka pendek dari segi uh, pasaran wang. I hope you still remember the money markets. Retained earnings in short terms. Okay, you can borrow, okay, loan from the commercial banks akaun buku terbuka, uh, pendahuluan bank, kadik perdagangan. Itu adalah bentuk-bentuk sumber pembiayaan jangka pendek. Okay, uh, now we move on to 4.4. We are looking at strategi pembangunan perindustrian. Kita akan lihat kelebihan dan kelemahan industri kecil. Uh, kita akan lihat pemilihan teknik intensif buruh ataupun intensif modal. Kita akan lihat isu pemilihan penggantian import ataupun penggalakan ekspor. Okay, dan juga cottage industry ataupun industri desa. Okay, masalah utama proses perindustrian. Okay, this is some of the issues, some of the main issues that we need to discuss. Secara kecil-kecilan atau secara besar-besaran? Intensi buruh ataupun intensi modal? Penggantian import atau menggalakkan eksport? Okay, if you look at the first question, sama ada kecil-kecilan atau besar-besaran, Kelebihan logik kecil adalah kurang berintensifkan modal. Ia fleksibel dan tidak balas pantas. Sesuai bagi keluaran baru yang berisiko. Mudah menyesuaikan diri dengan pasaran tempatan dan sebagainya. Okay. Uh, Walaupun di situ kita dapati hilangnya industri pertukangan tangan. We're talking about the craft sector. Okay. Uh, tidak berjaya saing dari segi uh, pengeluaran, kos dan mutu keluaran. bagaimana bagaimanapun, Okay, kita dapati di Jepun, okay, industri pertukangan tangan, okay, yang secara kecil-kecilan ni masih lagi mampu bergerak, okay, dan ia menjadi uh, satu sektor yang membekalkan komponen dan juga barang ganti untuk logi yang lebih besar. So, the question is it's not for you to choose. Okay, nak uh, sama ada uh, firma tu besar besar. no. We also need the small scale industries. Okay, firma-firma uh, bersaiz kecil yang bertindak sebagai pembekal untuk uh, firma yang bersaiz besar. Okay, so untuk uh, untuk itu dasar terhadap industri kecil ataupun cottage industry di sini, kerajaan perlulah bangunkan industri kecil yang kurang intensif modal tersebut. Okay, now we are moving to second issues. Uh, sama ada kita perlu pilih industri yang berintensifkan buruk ataupun berintensifkan modal. Okey, dahulunya, okey you must bear in mind a uh, modul ni ditulis pada tahun 1990-an. Yes, 1998. Okey. Uh, so scenario uh, agak berbeza untuk masa kini. So but I'm discussing what is written in the books. Intensif buruh adalah lebih tertumpu, tertumpu kepada output barangan pengguna, manakala intensif modal adalah lebih tertumpu kepada output barangan berat ataupun barangan modal intermediate goods. Okay, uh, untuk negara sedang membangun seperti Malaysia, okay, apa yang berlaku kita punya? E, okay, remember in the early uh, 1970s, 1980s and 1990s, buruh tidak mahir yang berlebihan dan kita tidak kecukupan modal. Okay, that's why okay, uh, then we open up to uh, uh, liberalize our economy so we have the influx of foreign direct investment. So they come with their uh, capital and we provide the labor. So lebih kepada berintensifkan buruh. Okay, untuk Malaysia pada era uh, tersebut Walau bagaimanapun untuk uh, era yang dekad yang kini kita dapati uh, banyak syarikat multinasional tidak lagi melakukan uh, uh, penilaian di Malaysia mereka lebih tertumpu kepada China dan juga India. Okey anda boleh lihat di situ di segi uh, berlakunya uh, buruh yang uh, lebih ramai okey uh, berbanding di Malaysia kita sendiri sedang mengimport buruh okey daripada negara luar. Okey, dari segi soalan ketiga, penggantian import, import substitution ataupun uh, export oriented, penggalakan export. Okey, uh, untuk dekad awal selepas mereka, Malaysia uh, bermula dengan penggantian import. Okey, begitu juga untuk tahun 80-an, okay, kita ada uh, industri berat seperti... Uh, waktu tu, uh, tuan Dr. Mahathir perkenalkan uh, steel manufacture, uh, steel, uh, clearly, uh, automobil sector, itu lebih kepada tujuan penggantian import. Uh, but after a certain stage, okay, it's not sufficient to uh, substitute import only, we also have to promote export. Because pasaran Malaysia adalah kecil. Okay, untuk itu kita perlu menggalakkan export, maka industri Uh, tempatan perlu dibangunkan, especially yang dos yang mempunyai potensi ekspor. Maka strategi untuk pembangunan perindustrian melihat tadi sama ada industri kecil atau sederhana, intensi buruh atau intensi modal, import substitution ataupun ekspor oriented, terdapat di situ konflik antara pelbagai objektif. Kita perlu lihat juga segi aspek guna tenaga, penggunaan kapasiti terbiar. Okey mengurangkan intensiti modal okey dan menggalakkan industri intensif buruh Bear in mind ini adalah untuk tempoh 80-an 90-an